Hai, uh, salam sejahtera. Selamat datang sekali lagi ke uh, podcast Bual Nusantara. So pada kali ini, uh, saya bersama Queen. Dia merupakan um, tukang kedai eh uh, penjaga kedai atau pemilik kedai Tokusu yang um, bertempat di Wisma Central. Wisma Central. So selamat datang ke podcast Bual Nusantara Su. Hai, uh, Kisudin. Ha, terima kasih jemput saya untuk berbual-bual santai di hari Sabtu di kedai Tokosu yang kecil ni. Ya, yeah, ya. Yeah. Yeah, saya sangat berterima kasih juga pada Su sebab, you know, kita plan just dua hari. Uh, more or less 2 tiga hari. Baru uh, ha, selalu je boleh macam tu lah kan. Plan yeah. last minute. Yeah. tu jadi Plan awal-awal so, awal -awal, <laughs> no, I Tak lah macam Oh sudah mesej pagi ni cakap sakit Tekak dan takut You nak cancel But oh so, ha. I was like Macam Ah, pernah jadi ni susah nak kena fly lain lagi. But it's fine, you know. But you yeah. looks okay, you know. Yeah. You look great. I was thinking yeah. kalau you are okay dengan suara I rock sikit ni okay lah. <laughs> Tapi I did try to eat whatever lozenge semua. It's fine. it lah. sounds normal lah. Okay. Yeah. Okay, okay so uh, kita I think kita last bukan last jumpa mungkin masa GTLF. Dan before hmm. that saya rasa tak pernah jumpa Su. Hmm. Like tak photos. pernah berbual lah Kita pernah yeah. terserempak di PBKL TBK... Tahun uh, lepas Tahun lepas, lepas ya yeah. Ha. Yeah. And then But you were busy signing for your books Signing books, books. Yeah. <laughs> yeah My my translation um, And then, yelah terfikir-fikir Mungkin nak, nak juga ada kesempatan untuk Sembang dengan Su So, so bila saya dah dekat KL I think I have more time So then, okay lah Let's just try contact Su And then I'm thinking of um, You know, like understanding Nak kenal lebih atau lebih faham pasal I think industri perbukuan di di Malaysia secara keseluruhan dan dan Su uh, sebahagian uh, yeah. daripada industri itu juga. Tapi menarik juga um, cerita tentang Toko Su juga. So saya nak tahu juga sikit lah kan. Mungkin kita boleh start dari situ. Macam mana Su boleh uh, apa menceburi bidang ataupun industri perbukuan. Mungkin Su sebelum ni di tempat lain mungkin kan ataupun yeah. totally different industri. Ya. Yeah. Yeah. Uh, saya membesar sebagai seorang kanak-kanak uh, B40 yang entah macam mana saya memang suka membaca. So saya mungkin juga kerana bapa saya melanggan uh, surat khabar Utusan Malaysia setiap hari dan pada hari minggu dia akan ada dua. Uh, minggu Malaysia dan Utusan Malaysia. So saya dah membaca daripada umur 4 tahun. Dan masa saya kecil, saya dah Uh, saya sangat suka membaca buku-buku cerita dongeng, fiction, saya memang into fiction dan saya akan naik bas daripada rumah saya ke uh, perpustakaan negara yang masa tu terletak di Jalan Raja Laut. It was very small perpustakaan. Tapi saya memang suka membacalah. Dan saya memang selalu menang macam baca buku banyak. Hmm. Uh, however, bila saya melanjutkan pelajaran, uh, saya antara pelajar yang masuk ke sekolah sains. Saya masuk MRSM. Jadi dekat situ dia ada sedikit conflicting ya, sebab kat situ dia sangat fokus kat sains. Saya pula sebenarnya jiwa saya mahu kepada seni dan sastra. dan sastra. Jadi memang ada susah sikit lah. So saya, dapat I try, I try and dekat situ kita dia memang tak uh, tidak menggalakkan sangat lah. Uh, walaupun kita adalah lukis mural ke apa ke dengan uh, inisiatif kita sendiri. Hmm. So selepas tu bila saya bekerja, uh, saya bekerja dalam uh, beberapa industri. Hmm. Tapi saya tak pernah melupakan minat saya menulis ni. Mundur yang baca. Jadi saya masa sebelum ada kenderaan, saya naik LRT kan. Dan saya baca buku dalam LRT. Oh. Hmm, saya bekerja agak awal. Jadi dalam LRT tu, saya tak tahu berapa berapa tahun saya siap habis membaca buku-buku fantasi. Hmm. Uh, yang ada belah-belah siri semua tu. Dan banyak juga lah buku-buku. Um, saya suka baca Sister Stephen King, Neil Gaiman. Yeah. Um, saya memang banyak baca. Jadi, daripada situ, saya dapat peluang untuk bekerja sebagai sub-editor majalah komik gempak. Yang ini, ia berlaku pada tahun 98 kerana masa itu kawan saya dia kerja dekat BRG Advertising dan company was affected. Jadi, masa itu bos dia orang pun peminat manga dan peminat figurine. Semua dia dua orang tau. So, dia orang kata, why don't kita buat satu majalah komik. Komik tapi ada informasi. Masa itu tak ada dekat Malaysia. So, my friend, my Chinese friend, Kit and Kit Tang. She said, tapi kita tak ada macam penulis Melayu kan. So macam mana kan? So dia cakap, cuba cari kawan-kawan. So siapa kawan-kawan yang minat membaca, menulis kan? So my kawan tahu saya memang minat baca komik. Hmm. Uh, jadi mostly sebenarnya graphic novel saya suka dulu. Macam Sandman semua tu kan. Saya memang suka lah. So dia telefon saya, nak tak kerja? So, I was working with Citibank masa tu. Uh, buat collection, dah ingat lagi. So I terus I terus cakap untuk apa ya, sebab editor apa menulis semua semua I terus on je lah oh, So that was your first apa? Ah, that was my first editing, writing. Editing, writing. Ah, tu. ah. Hmm. so banyak masa tu kita memang uh, self taught dan hmm. kita juga. Tapi mas, self taught pun tak juga lah sebab kita akan sentiasa call DBP. Untuk tanya macam mana Nak handle Bahasa pasar macam mana oh, okay. uh, Bahasa English Dia kata bahasa pasar kena um, Bold Bahasa English kena italic So kalau you baca Buku-buku yang diterjemahkan Oleh gempak ke apa Kadokawa ni yeah. Dia masih lagi ikut yang dulu tu yeah, yeah, yeah. Yang masih the kita ball. orang buat dulu tu lah So after a while I become the editor lah So I created the column Column-column hmm. untuk artikel Dekat dalam uh, majalah komik tu semua uh, Dan I bekerja kat situ Dalam 2 tahun Okay. Uh so I buat um kita ada interview kita ada macam bahagian kartunis antarabangsa where we write about hmm. uh, our, you know our foreign the artists hmm. also interview hmm. Datuk Lat lah dan kita also ada komik-komik lokal dan info pasal gaming lah animation lah oh. uh. and uh after 2 years um baru I sambung belajar. Oh okay. Uh, that's how I stop and then masa sama-sama masa belajar tu I kerja lain I, sebab I belajar PJJ. Saya belajar under weekend saja dekat UPM. So, then I I kerja bidang lain. Mm -hmm. Hmm. Macam mana Su, okay Su, okay sekarang mungkin uh, sudah ada kedai, uh, kedai buku sendiri. Tapi Su awal-awal banyak, uh, okay first mungkin banyak, memba banyak membaca. Kemudian Su start menulis dan terus menuliskan. Macam mana Su membahagikan, you know, dari segi masa juga kot. Macam oh. juggle between editing and then writing your own work dan mungkin adakah masa jadi editor mungkin kan waktu tu saya sebagai editor juga hmm. sometimes bila rasa kita edit kerja orang terlalu banyak sometimes kita rasa kadang-kadang uh, terasing you know like, macam bila ada masa untuk buat work sendiri which is i mean either you tulis your your own article ataupun your own book kan so and then i think that's the hardest part being a being a editor juga sebab rasa alienated dengan dengan sometimes dengan work yang kita buat yeah, I don't saya, know kalau Su saya ada faham. rasa macam tu saya dia. ada juga rasa macam tu sebab di, after a while dia become a process hmm. uh, sebab writing um, essays ke macam tu you hanya merujuk dan you menulis pandangan you daripada rujukan-rujukan dan buat kesimpulan daripadanya kan uh, also selepas uh, inilah antara sebabnya kenapa saya belajar penulisan skrip Oh. Hmm. Uh, um, daripada saya Saya punya progression penulisan Saya baca komik dan saya suka Kalau saya baca buku, saya suka cerita-cerita pendek I find after a while that I, mm. Saya lebih suka cerita-cerita pendek Macam Kalau ni gamer Saya akan suka semua Emirates Kalau macam Banana Yoshimoto Saya akan suka Kitchen lebih oh. Pendek kan <laughs> Tapi very impactful So saya suka So daripada situ Saya realize yang saya sangat Visually orang yang Suka tengok babak-babak macam -babak ni so, Saya baca komik saya, saya, Sebab tu saya Decided Saya nak go untuk penulisan skrip mm. Dan saya attend Kelas-kelas penulisan skrip ni Dekat di samping kerja, belajar dan perniagaan sikit. Saya sebelah belajar dekat Akademi Seni Kebangsaan. Masa tu diorang ada macam part-time courses. Cikgu pertama saya, Hassan Mutalib. And then, uh, lepas tu bila Finas ada anjuran, saya pun pergi belajar juga. Okay. Bila kita belajar penulisan skrip kan, eh, kita tak boleh terus pandai tu menulis. Kita akan belajar the crafting itself. So saya sebenarnya tak berapa uh, setuju bila saya tengok orang belajar macam penulisan skrip sehari dua hari. Mm. Sebab saya uh, basic je sebagai lima hari. Lima hari ni saya ulang banyak kali. Lima hari, uh, kita, uh, dengan cikgu yang dekat ASK tu, every Saturday. Mm. Lepas tu kat Finans, dia ada lima hari. Lepas tu dengan cik cikgu lain lima hari. Sebab saya rasa different cikgu dia akan ajar differently tapi itu satu. Satu lagi yang uh, kekurangan dalam kita punya indah, uh, pendidikan uh, seni ni ialah bagaimana kita nak menjana pendapatan hmm. daripada seni kita. Hmm. So kita tidak didedahkan bagaimana nak menjual skrip tu. So dulu saya ingat kita siapkan skrip dan terbagi dan kita jual. Ya. Yeah. Jadi skrip saya yang pertama terjual 10 tahun selepas saya belajar menulis tu. Rupanya, kita tak boleh menjual terus tu. Yeah, saya belajar yeah. macam mana nak menjual tu bila saya uh, pergi ke FINAS untuk belajar menulisan skrip, belajar masterclass writing kan. Uh, kira ilmu format semua dah ada tapi tak ada yang terjual. Bila berjumpa dengan orang lain? Networking? Oh, kita tulis proposal dulu. Proposal ni kita propose kepada, bukan kepada stesen, kepada penerbit. Uh, pemimpin rancangan kan Lepas tu Apa uh, ya, Producer lah producer. Yeah, producer. Nah, Production house Lepas tu production house Bagi dekat session Session kan suka Dalam 10 dia ambil 5 Panggil kita pitching So saya hmm. kena pergi pitching Cerita saya Dan kemudian Bila dah accept Baru ada production meeting Between session Dengan uh, Producing apa semua uh, Dengan director Dan masa tu dia akan cakap lah Apa yang dia nak Kita kena tahu menawar lah Betul lah ansur. Kita nak kita nak session nak ni Production nak ni Apa semua hmm, kan hmm. hmm. So barulah selepas tu saya berjaya menulis skrip saya pada tahun 2000. Saya tak ingatlah, 2013 ke 2014 kan skrip saya uh, uh, Suci Kalisa yang ya. diarahkan oleh Ahmad Tamimi Serega tentang hmm. uh, bekas pelacur yang hmm. diselamatkan um, oleh ustaz yang yang mengajar dengan mengaji. Hmm. Jadi bila dia dah uh, pandai mengaji dia pindah eh? pindah KL apa semua tu dia jadi cikgu mengaji. Oh, okay. Tapi because bila guru mengaji masyarakat akan panggil ustazah. Ya. Ah uh, so the conflict tu terjadi bila anak dia tu pergi bercinta dengan klien dia yang abuse yang dia lari pada klien itu. Oh, okay. dia tu. So that's a conflict <laughs> lah. So daripada dulu saya memang start dengan women empowerment hmm, lah cerita. Uh. But the feeling Of writing your own story... Hmm, hmm. And seeing it... Hmm, kalau... Hmm. Kalau menulis skrip... You lagi nampak visually... Yeah, it's yeah. like... You're creating a world hmm. tau... Ah, so it's very satisfying lah... So... I mean... Apa yang saya nampak macam... So... So... Started dengan comic... And then I think... Moving to script writing... I think more or less... Uh, bagi saya... Mungkin tak ada beza sangat... Dari segi... Dari segi... Uh, Penulisan yang mungkin... Dia, dia lebih kepada visual... And then I think script juga... As a base untuk kemudian dipersembahkan dalam bentuk visual juga. Ya, kemudian. betul. Yeah, so, um, I think it's totally berbeza dengan menulis uh, AC, you know, AC ataupun short story yang lain. Ya, ah. kan? Ya. Yeah. So, it's just interesting lah. Yeah. I think kalau untuk short story masih lagi lah hmm. sebab short story dia selalunya, Uh, babak dia pendek-pendek, n kan? mm -hmm. uh, novel mm -hmm. dia lain sikit lah. Yeah. Saya so, yeah. rasa novel adalah sesuatu yang agak Berlawanan lah mm. dengan uh, penulisan skrip mm. Penulisan skrip dia akan menulis dengan cara yang paling pendek yeah. untuk menerangkan uh, visual yang paling mm -hmm. paling mm -hmm. bermakna. Yeah. Uh, no, I I bayangkan macam script writing, it's it's mostly I don't know, like ada dialogues and then it's very short, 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 short pendek-pendek yeah. kan macam tu. Tapi and short, betul. It doesn't tu, mean uh, that kita uh, apa I guess uh, tidak. There's no bahasa in dalam uh, dalam benda uh, tu so it's, it's also it's I a mean, different an, craft lah yeah craft lah. Uh, ah it's different yeah. craft but but, but have... so kemudian lepas script writing and still you know thinking about script writing juga macam macam meneruskan yeah it's it, bukan something yang su buat all the time like you know after 10 years and then you might start another project you know that script yeah, betul, writing betul. but you move Along the then way then after that yeah. I actually masuk pertandingan then I won short story punya short film yeah. punya script lepas tu I dapat training daripada filmscape ya yeah. uh, dengan Alfie Palemo apa semua saya so, we were six six of us kita duduk dekat dalam uh, writers room tu hmm. so daripada situ I belajar menulis drama TV script bau siri apa semua tu um, My, dalam pada tu Sebelum tu Saya dah berhenti gempak tu kan hmm. Saya dihubungi balik Oleh editor gempak Untuk hmm. Tulis uh, Adaptasi Komik dia Komik Under 18 Under 18 tu masa saya kerja situ Yang first kali komik Zin Zin tu pelukis yeah, dia lah yeah, yeah. Saya so, dia kata Nak buat Novel yeah. Novel remaja So saya memang tahulah Komik tu so, Saya cakap okay So it, it was This was my first novel lah So I give a backstory I give a backstory, I link kan sebab kalau komik dia one off one off kan. So mm -hmm. you tak tahu backstory tu. Yeah. So asal-asal sambung. So actually itu my first novel lah. Yeah, yeah. Uh, crafting dia uh, lain sikit tapi still based dia komik yeah, lah juga yeah, yeah. kan. Uh, cuma I memanjangkan lagi lah. Yeah, I mean it's basically like you dah start dengan you know, storytelling, you know sejak dari gempak lagi basically. Yeah, yeah, yeah. Background dia dah storytelling. Storytelling. Ada dalam bentuk ha. komik Okay Skrip, film Okay saya know, right. sambung balik eh. Tepat ha. tadi saya dah menanti kan So tak lama lepas tu Saya dapat offer untuk menulis Actually masa tu saya Start ambil MBA tau hmm. Masa tu juga saya dapat offer Untuk menulis skrip yang banyak So it was my turning point Adakah saya nak Teruskan MBA saya hmm. Which is actually Going oh. to go management uh, In business Ataupun hmm. Saya nak go into writing It hmm. was a tough decision Saya dah bayar RM3000 ni Dekat UM registration punya fee. Ah, uh, dah registration <laughs> dan dah lepas satu semester dah. Oh, okay. Dah buat okay. dah buat presentation apa semua lah. Yeah. Dah lepas satu semester. But I realise that that at that time I have I mean fikir-fikir, GUI memang kepada a uh, writing. Hmm. Hmm. So I drop I drop out. And that's that's where I punya journey dalam writing, script writing ni bermula. Sebab masa mm. tu I terus 3 tahun freelance buat skrip. Mm. Berbagai Pelbagai jenis skrip. Drama, heavy drama, uh, cinta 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 ni, cerita kelakar, cerita zombie. Yeah. Uh, semua I buat lah. Selepas uh, tiga tahun, I was head hunted untuk join satu TV station hmm. uh, because orang nak buat satu division baru yang memerlukan seseorang yang boleh buat copywriting hmm. uh, dan boleh buat sales. So I ada sedikit sales experience kan. Hmm. Uh, so sampai sekarang saya itu adalah kerja tetap lah. Yeah, uh, yeah. Tapi dalam pada tu yang dekat dekat site tu, I always have this uh, side uh, activities of writing uh, and and also I can. I jadi at one stage of my life. Hmm. It was actually masa um in my personal life yang tak berapa okay tau. Hmm. So, I find solace dalam membaca puisi. Okay. Uh, baca puisi dan I jumpa pula orang-orang masa tu kita I active kat Twitter. Ada 3000 follower. Tak tahulah sebab kita suka tweet-tweet prosa-prosa yeah, ni kan, yeah. tak tulis buku. Kalau kalau prosa-prosa saya tu dah kompo boleh jadi healing prosa dekat buku <laughs> <umpili> healing. <laughs> <laughs> Tapi tak ada We just tweet yeah. So then Dan kita kata Siapa? Ada tak orang berminat Untuk buat um, uh, Grup Group deklamasi puisi hmm. Yeah kita pakai whatsapp je masa tu hmm. ada 80 orang masuk masa tu yeah. for the first time so that's what we did malam kita baca puisi yeah. so that group uh, eventually dia reduce ke berapa puluh orang saja dan eventually reduce lagi but yang betul-betul ada dalam that group kita um, kita venture lebih itu mendeklamasi di persembahan kita pergi bila university ada panggil hmm. UM UKM so hmm. we actually present in a group hmm. dramatic uh, reciting lah hmm. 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 ini tahun bila? Uh, ini tahun 2000 start 2014 2015 okay. ha hmm. lepas tu kita selalu buat acara indie lah pasal masa ada collective itself hmm. uh, kita panggil gila kata hmm. also buat um, event hmm. event kita nama berbla bla which is like we talk about yeah, buku yeah. lain bebasan. So one berbla bla ni ialah masa Jack Malik dan uh, Awan Alif Awan Alif eh yeah. uh, dia perform antara yang perform pertama kali lepas tu masuk dalam paper masa tu Alif Awad dekat MRSM yeah. And um, that's how daripada start situ saya realise some of the people write good uh, poetry mm. sebab saya pergi bocor, acara hmm. bocor. So, saya jumpa Asya Rais punya foto uh, punya zin tau. Yeah. It's not even real. So, saya cakap kat mana nak beli yang original ni? Lepas tu dia cakap oh dia dah tak print dah ni zin lama dia. Holographic saya rasa. Yeah. So I actually uh, beli yang foto tu. Ke pinjam ke Lepas tu I photo step balik Tak ingat lah But it was photo out Sometime ago But then I realised hmm. that I can find Good writings Dalam uh, Self-published Punya yeah. scene hmm. So sejak tu Bila I pergi acara I memang Look out for this lah Zine lah uh, Then possibly. after a while I wanted to do my own uh. So, Ipom buat. Yeah. Ipom buat dan nak cakap siapa. Nak bagi, nak, nak jual kat siapa. Dia kata, oh ada budak ni nama jasad. Dia jual. Dia hmm. tengah join dengan uh, Ida Shamila. Ida Shamila yang buat Balbuk House tu kan. Yeah, yeah. Dulu jasad Ida Shamila, dia ada macam geng nama Zin Collector. Hmm. So, Zin Collector, dia akan collect zin, dia akan jualkan untuk orang lah. So I pergi jumpa dia kat KLAB Dekat Central Annex yeah. So that's where First I punya connection dengan Jasad mm. Untuk jualkan zin puisi saya Oh okay okay, Uh, okay. It's called I can't remember uh, Rasanisma Jiwologi You know like, Very <coughs> cringe but Darik. But it was yeah. I sold about 70 of it mm -hmm. So that was the first lah That was I think 2014 lah My yeah. first Yang I sendiri buat lah So so I mean zin zin of course ada benda yang I nak sembang juga dengan you but uh, mungkin I nak tanya macam mana so mungkin dia start dengan you buat zin dulu and then after that you ada kedai hmm. online and then kemudian ada toko su secara fizikal dekat sini Dan uh, then then you su, su mention pasal you know like beberapa orang penulis lain yang ada sekitar tu dan I dapat bayangkan macam mungkin alasannya lah, alasan adalah alasan jangka panjang untuk su buat uh, toko toko su secara fizikal bukan sekadar nak jual buku tapi I mean community mungkin. So I tak tahu sejauh mana community ataupun penulis-penulis yang ada di sekitar turut mempengaruhi atau turut memberi I think semangat ataupun berapa penting yeah. adanya ekosistem ataupun community yang yang besar untuk I guess penulis individual berkarya juga. ya. Yeah. So yeah. I mean daripada perbualan apa su kongsikan tadi you know macam sentiasa ada group yang kita singgah dan kita mingle in order to untuk berkarya mungkin juga. Dan adakah itu mungkin juga alasan su untuk you know, buat kedai buku supaya orang datang berkumpul ya. Okay. Ah yeah. uh, bermula daripada tu lepas tu saya mula mengenali penggiat zin. Hmm. Saya mula mengenali penggiat zin, penjual zin dan Sebenarnya dia membawa saya ke tahun 2009 tau. Masa hmm. tu saya pernah join Frinjan. Saya juga baca hmm. puisi sebab masa tu kita geng-geng blogger hmm. uh, so kita tahulah dia Rafinjan ada buat ni dekat yeah. menara jam semua. So so saya pun di, pernah diajak a uh, baca. Hmm. So saya pernah buat PC baca kat situ dan saya beli bila Rafinjan ada event dia panggil macam Seno Gumira datang yeah. daripada Indonesia yeah. dekat rumah pinang kat taman tu. Dekat situ kita beli zin yang social critic ah uh, hmm. macam ditulis oleh Wayudi, hmm. Zafirs. Hmm. So I pun dah nampak zin jenis macam tu. Zin sasah tapi yang I minat tu zin sastra. Okay. Zin sastra okay. tu later. Yeah. Yeah. <coughs> so bermula daripada zin sastra tu dan daripada situ I pergi join acara-acara <coughs> yang ada. So I tahu, baru I realise <coughs> di luar mainstream ni dia ada penggiat-penggiat individu uh, on their own mm, yang mm. buat macam dekat rumah titi a yeah. uh, banyaklah yang yang buat sendiri so uh, saya join dengan diorang ni dan um, daripada situ juga after a while i realize that a lot of them writes and they, a lot of them are introverts and they don't how they don't know how to sell mm, mm. diorang punya zin mm. jadi first yang saya no, buat I think that's ni, also the reason kenapa orang tulis zin juga jadi antara alasan besar uh, Like kau takut nak cari tempat yang lebih establish and dan dan yeah, you know, yeah. kita berkarya. Ha, ah dia pun juga sendiri. macam dia orang kata test the market punya yeah. scene lah hmm. ataupun macam untuk pemula kan. Hmm. Jadi masa tu, um apa yang saya buat It's so funny. I sebenarnya buat satu Instagram account nama dia Toko Imo Queen. <laughs> Kan saya tu tak panggil Saya tak panggil Tak guna nama Su Emo Queen But Emo Queen je Toko Emo Queen Then saya letak zin-zin kawan-kawan tu It's still there Because I haven't yeah. I cannot remember the password So if you go to Instagram You will see My kedai tu Dia jual buku zin-zin lama tu lah Okay Then after that uh, Bila Jasa dengan saya Satu kolektif Deklamasi puisi So kita hmm. pergi uh, Buat performance Apa semua tu Dan kita selalu berbual-bual Betapa kita suka Benda ni Dan kita fikir macam A lot of people Our own friends Need help Untuk publishing uh, zin Lepas tu saya dengan Jasad pula, dengan Elak orang yang Sangat um, um, Mementingkan um, so, Ejaan okay. uh, Tata bahasa yeah. Macam tu kan hmm. Jadi walaupun Orang kata Oh ini sebenarnya uh, Mengekang Kebebasan zin ke apa kan Tapi hmm. bagi saya If you really want to use zin as a platform you untuk bermula bermulalah dengan baik. Hmm. Uh, jadi apa yang kita dengan Jasad masa tu decide ialah jom kita buat satu penerbitan uh, untuk kita market zin kawan-kawan dan kita buat zin yang, uh, yang cantik editing. Ah kita buat zin yang cantik. So we did um uh, tu lah, editing cover hmm. tapi semua orang uh, semua orang gunakan kos yang kecil. Kita bekerjasama dengan Rumah Amok. Mhm. Hmm. saya hmm. tak tahu kalau ada ke tak yang Syafiq design? Yeah. Uh, macam ni Syafiq design? So bagi saya uh, Saya Yang ni kuat menarik Saya jumpa uh, yeah. Zul ni Dekat uh, KL Zin Festival Dan Zin dia adalah Photostat Photostat yang Paper biasa saja uh -huh. Macam ni Paper putih yeah. ni Lepas tu saya cakap dengan dia masa panggil dekat Saya kata Awak punya travel only pass Ada cakap Kenapa awak pakai photostat ni Macam ni kan Lepas tu Saya actually jumpa Pendebit dia untuk offer. Boleh tak saya terbitkan zin tu dengan lebih cantik? Mm. Ini sebenarnya mm. dah yang ketiga. Dia yeah. ada merah, hijau dengan ni. Sebab dia pergi beberapa negara kan. Mm -hmm. Ya. Yeah. Lepas eh. so, tu. Funnily. Yeah. Orang tu diorang panggil saya lah. Dekat. Masa tu saya join dekat rantai art kan. Mm. Dia cakap siapa perempuan yang tiba-tiba nak ambil zin orang. Lepas tu nak buat cantik lah. Siapa dia ni? Dia kata dia pada petang langit. Baru start. Diorang panggil saya dekat Kopi Mintem tu. Singkat lagi. Tiga orang. <laughs> Zaki. Tapi. Yeah. Zaki ni ialah daripada caveat. Dan Zaki ni adalah uh, organizer pada Kat Festival. So, masa dia, dia become my good friend now. Mm -hmm. uh, tapi masa tu dia cakap, eh kau ni siapa? Kau datang dan nak ambil semua. Saya cakap, tak. Aku nampak Zin ni berpotensial. Aku yeah. rasa macam tulisan dia ni, kalau dia menulis untuk orang didengari, kita kena package kan supaya... Yeah, yeah. Uh, so, maybe I dah nampak situ daripada the yeah. marketing side I, of it I, lah. Okay. I first, macam I cakap tadi. Uh, I start baca Zin mungkin sekitar tahun 2005, 2006. Ayah. Masa tu oh. I so ya, apa zin zin dah. zin yang you baca? No, okay, so I start dengan ni, apa underground pang underground punya zin lah. Ah. Uh, macam tu uh, kan macam kalau salah satunya Edith, Moshe, a mosh a mosh mizan. Eh uh, siapa lagi? Um ada lah, view lah Ad ada ada yang menarik nak. Mosh ah. I think it's interesting sebab you know banyak pasal skate skateboarding. Uh -huh. I, I used to play skateboard juga. So dia antara option lain kepada majalah revolution, revolution majalah sikit masa tu but yeah. but okay so dalam kebanyakan zin then kemudian I stop baca mungkin for a few years selepas tahun 2008 after I move um, balik ke Penang kan ke Penang and then I start again um, baca zin daripada scene yang sama juga underground punk macam tu But I notice one thing macam uh, benda yang sama. Like, it's ada social critic. It's cuba untuk social critic. Yeah. Tapi, Uh, I agak kecewa sebab Tak berkembang lah Kalau bahasa yeah. mudah ni kan mm. So kita masih I mean Zin kebanyakan Pada waktu tu cakap uh, Atau menulis Benda-benda yang sama mm. And the way we do interview juga I think like Very I don't know lah Tanya dia Simple-simple uh. like Soalan band ni Kenapa dapat nama macam ni Kenapa You know I faham So faham. so I think, I think it's a bit stagnant mm. Kemudian But... I mean Zin bagi I Adalah Zin yang datang dari Scene underground punk macam tu Yeah. And then, bila ada satu period Dan I terkejut juga Eh, macam so juga Like, like, oh ada zine ramai yang menulis Bukan sekadar punk Bukan sekadar menulis pasal muzik Tapi ada yang dah start menulis puisi sendiri uh -huh. ha, Tak kisah, you know, tulis sekejap And then you publish, you publish. But, the nature of zine adalah Bagi I, apa yang I faham zine sekarang Adalah zine yang memang A4 Kertas hitam putih macam ni It's photostack It's very yeah. cheap and it costs only mungkin dua ringgit or four ringgit paling mahal. And that was the price back then. Like I think dua ringgit dua macam RM2, tu kan. RM2. And then, so I think mungkin I boleh relate kenapa orang tanya tu kenapa kau datang kat sini dan kau yeah, nak buat cantik, cantik But you know, that's the aesthetic of it. You know like yeah. the hitam putih kertas yang macam ni. So, betul, betul. my question is that, okay, I mean, Salah satu soalan yang saya terfikir bila nak cakap pasal zin adalah macam mana kita nak macam mana su define zin lah contohnya mm. let's say I mean if we talk about this I mean for me zin is this zin mm. but this is not zin mm. mungkin like that yeah okay um kalau way back saya pun ada juga involved lah dalam seni music, music bersama tu so my friends write zin eh macam Aziz Ita mm. Jokit semua ni itu my friends yang buat buat zin ni um, I baca juga lah zin diorang kan Tapi I seorang I ni bukan pentak Certain genre hmm. So I semua dengar So I rasa macam oh, Okay lah macam tu kan lah. So maybe I memang Lebih membaca fiction lah I suka zin yang lain lah hmm. Zin start eh. kalau kita fikir-fikir, memang zin start ialah orang kata alat propaganda lah. Hmm. Uh, so we wanted people to know what we feel and then kita tak ada kita tak nak melalui gatekeeper. Hmm. Uh, hmm. Jadi uh, semangat zin dulu dulu ni berkongsi. Yeah. Uh, you can actually find zin yang letak kat public hmm. kan orang tinggal, orang yeah. baca apa semua. Yeah, it's very cheap then. Tapi As the time goes by... Mm. A lot of things dah berevolusi. Yeah. So, berevolusi sampai... Ada um, people also doing it lah. Macam art zine. Yeah. Uh, personal zine. So, dia jadi, jadi macam-macam mm. zine lah. Mm. Ada kritik zine. Music zine. Sastra. Lit, -lit zine. Collective yeah. zine. Apa semua kan. Even yang... Si Zaki kawan saya yang mempertikaikan Kenapa kau nak datang Nak buat zin cantik semua kan yeah. Dia pun dah buat zin macam ni <laughs> Yeah nice nice ha, Lepas tu saya yeah. cakap dengan dia Zaki ni zin ke apa semua Kalau aku cakap ni zin ni zin Dia cakap oh. <laughs> So dia kata um, metal, uh, metal. Sebab saya rasa Dia jadi kepada uh, Proses dia uh, uh, Proses uh, Pembuatan dia sangat independen. Dia seorang mm. yang buat mm -hmm. uh. Macam yang ni kan You cakap, uh, cakap hmm. Ni adalah bukan zin Saya sebenarnya Tidak Betul-betul I mean, uh, betul. Saya ada, sebenarnya yeah. Tidak menafikan Sebab Kita ada Satu Dilema dalam, um, Bila uh, People who Is in the Graphic Enthusiast Art Enthusiast ni Dia buat kata Apa yang dia buat tu lah zin hmm. Tapi because dia artist people yang sangat mementingkan kualiti kertas dan hmm. warna apa semua hmm. jadi dia tidak akan merendahkan kualiti sebab dia nak print dia nak hmm. certain color kan hmm. so zin jadi harga mahal hmm. so kepada setengah orang this is not zin ini adalah artbook. Ah, hmm. uh, you tak boleh claim ini zin sebab hmm. ini yang macam call yeah. lah, hard call yeah. zin kata. Yeah. Ini tak bukan zin, ini artbook. Ah, hmm. uh, tapi untuk dia orang because dia orang buat sendiri, dia orang rasa semangat independen yang dia buat sendiri tu still this is considered zin. It's hmm. just that you have evolved and the papers are different. Hmm. But for them it still zin. Hmm. So, kalau kita nak kita nak nak cakap yang mana betul ni, memang yeah. takkan habis. Ya, ya, ya. Takkan tak, yeah. tak habis. So, kalau macam you pergi KL mm -hmm. Art Book Fair, yeah. you will find that all these people saying that they are doing this zine. Yeah. Tapi harga dia 50 60 kan? Ya, yeah, yeah. ha. And then, kalau uh, you pergi KL Zine Festival, you akan masih lagi jumpa zine-zine yang lebih murah, yang lebih simple-simple macam tu, kan? Ya. Yeah. So, dua-dua um, group ni masih claim dia adalah Zin Tak kisahlah dia fan Zin Klaim ke, kebenaran I Claim kebenaran mas -masi -masi masi -masi lah Zin lah yeah. macam Siapa lagi itulah, Siapa yeah. lagi true tak true ni Dia I mean, memang satu yang Saya rasa tak ada masalah pun Like mm. I mean Question tentang definisi uh, Zin tu Tak ada nilai pun Dia macam I mean, dah berevolusi lah Ya yeah, dia berevolusi kan So Saya rasa bukan masalah besar Okay ni bukan Zin Atau bukan ha. Zin ni no? Like that But kalau kita nak Bahaskan benda tu Mungkin Saya rasa kenapa orang uh, Mungkin boleh faham Based on uh, Contoh yang Suf Pakai tadi, let's say, you know, dalam case bila orang, bila su tawarkan untuk buat dengan lebih cantik, you know, like cantik hmm. means ada you know, proper ada cover, sikit. keras, hmm. kulit keras and then ada warna sikit hmm. and then, you know, so I believe, tapi mungkin spirit dia dalam zine, mungkin kita tengok pada spirit dalam mungkin um, DIY satu. Yeah. Like you, you cuba buat sendiri lah kan, I ha -ha. think. Yeah. Saya rasa dia punya antara yang, dia punya hmm. core dia yang utama ialah zin ni. Uh, dia kena independen lah hmm. Dia proses hmm. Yang mendefinisikan dia Proses satu lagi Dia punya kawalan lah Kawalan hmm. kebebasan hmm. Dia, kan. hmm. uh, dia merdeka lah Daripada yeah. ni So hmm. kalau kata pun Kita terbitkan Zin Masa saya terbitkan Zin kawan-kawan ni hmm. Uh, kita sangat bekerja rapat dengan dia. Hmm. Kita akan, uh, even cover pun dia akan pilih apa semua. Tak macam hmm. kalau kita hantar kat penerbit, atau nak macam ni. Hmm. Tak, yang ini macam okay, you hantarlah tiga cover. Yeah, so, yeah. kita akan buat dan kalau you setuju, baru kita uh, yeah. uh, teruskan kan. Yeah, yeah. So, uh, dalam, dalam tu saya rasa macam uh, dia lebih kepada semangat lah. Dia buat sendiri hmm. atau dia dibuatkan oleh orang lain. Itu hmm. uh, yeah, yeah. basically. Kenapa saya buat tokoh suni dan kenapa saya masih lagi menjual zin sebab orang cakap relevan hmm. lagi tak selalulah. Ini yeah. adalah soalan yang selalu sangat orang tanya. Mesti tak ada kedai lain yang, yang jual ah. zin banyak. I mean ada collection yang ah. banyak mungkin. Ah, tak tak banyak. Ke, lah tak, kot. Tak ya. tak banyak. Tapi bagi saya, saya selalu saja berjumpa dengan orang yang membuat zin dan dia jual sendiri apa semua. So saya akan jumpa orang dekat KL Zin Festival ataupun dekat Instagram apa semua. Hmm. Jadi saya fikir. Hmm. I'm I still like zine. I still like the aesthetic. I rasa... I suka baca zine ni... Walaupun dia tak perfect... Dan dia macam flaw kan. Tapi yeah. these are real tau. These are not edited by the... Yeah. People yang cakap... Oh, kita kena murnikan... Sebab yeah. macam... Ini lebih baik. Yeah. Ah, in, yeah. Tapi diorang ni real. Mm. Orang cakap... Dengan dia punya luka parut... ni semua kita <laughs> boleh nampak kan. Mm. So I... I, I yeah. suka tu. And... And I rasa... We need a place where... These people... Can actually put their stuff... And these people can discover each other... Mm. Before mm. they actually move on to... People, macam mainstream... Yeah. Macam ni lah. Yeah. And that's also why... I I juga jual buku dan I terbitkan buku. Sebab I also want hmm. them to learn that um, hidup ni macam proses lah. You start here and then you also, you know, come to here. Uh, so you can also turn back then. Yeah. Uh, macam itulah. Yeah. So that is also another uh, uh, reason kenapa saya buat toko su. Yeah, yeah. So, yeah, I think mungkin kita dah 30 minit mungkin. Oh, ya, yeah, interesting sebab pasal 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 zin kan. Uh, Mungkin nak tanya Su Mungkin membayangkan You know 5 tahun ke depan Toko Su Macam mana Masih uh, Mungkin dari segi Future lah Nak hmm. tahu kan Mungkin Toko Su Satu hal Lepas tu Future Zin juga Dalam hmm. You know Dalam Di Malaysia ni kan Mungkin adakah Bagaimana Su membayangkan lah Mungkin Uh, untuk Toko Su, I uh, yeah. think business model kita uh, sebab saya tulis tu buku dan seni kan. Jadi mm. so, saya bukan saja menjual buku, tapi saya juga mempromosi seni-seni artisan uh, tempatan. kan. Mm. Bagi saya zini juga kind of fall under seni lah. Mm. Um, saya harap uh, kan saya memang merancang untuk uh, ni lebih meriah dan lebih mm. orang kata uh, nak kata lebih diterima Dia dah memang ada market dia mm, mm. Tapi kalau untuk Tokosu Saya kita nak Tokosu Jadi tempat yang mana Orang fikir pasal zin je Datang sini mm, mm, uh, mm. Uh, Even though mereka tu Adalah turis, ke apa yeah, kan Tempat yeah. kat sini You can find this zin Ini adalah suara lokal mm, uh, mm. Ini yang dah polish Dah, dah, dah tapis yeah. Ini yang betul Kalau you mm. nak Nak seni ke You nak uh, You nak macam-macam jenis ada kan Macam-macam jenis Macam baru-baru ni Saya ada zin daripada Singapura mm. Yang cakap pasal ADHD mm, uh, mm. So uh, Being adult Jadi ADHD So saya, saya ada macam-macam yeah. Dan kita sekarang ni Dah In the last final stage Of kita punya own website uh, So dekat tokosu.com uh, You kan ada Banyak-banyak kategori Oh ya yeah. okay. uh, Bukan archive oh, yeah. It's e-commerce E-commerce uh, okay. So selain daripada Shopee Uh, kita juga ada website supaya ada uh, country can also look for zin dia akan jumpa kita punya mm -hmm. dan dia boleh letakkan uh, barang dia dekat tempat kita juga. Mm -hmm. uh, so I feel uh, dia memang ada ruang lah untuk yeah, grow. Yeah. Sebab sampai sekarang orang masih menjual zin dekat Etsy. Ya. Yeah. And then so, ada networking antara yeah ada networking inter antara countries kan ah ha, and then these people some people dia beli memang untuk estetik tu hmm, hmm. so kalau seni susah untuk you nak then categorize kan macam oh adakah ni akan berhenti ke apa mungkin dia berhenti yeah. tapi orang lain akan akan hmm. ada orang yang collect mm ah tak as long as ada bagi i that that spirit macam you nak you nak defy i think rules ataupun tadi yeah. ya i mean ada negotiation selalu antara Uh, industri buku yang yang proper and then industri scene ataupun scene zin kan hmm. yang yang lebih uh, DIY lebih simple simple but ada negotiation but as long as uh, dia boleh melawan rule even tatabahasa suka hati aku nak nak tulis macam mana then i think i guess zin boleh think, buat kat situ ah uh, bagi saya yang you know. itu ah uh, itu juga kena itu juga yeah, kenapa yeah. saya ada yeah. dekat sini Sebagai kakak... Sebab hmm. bagi saya... First thing kan... Untuk communication kan... Bahasa you... Kenalah... Okay... Hmm. Hmm. Ah, bahasa... Jadi dekat sini saya pentingkan itulah hmm. So kalau... Ejaan dia tak boleh... Saya rasa... Yeah. Ah, ini yeah. base dia... Dia tak boleh langsung lah cakap... Yeah. Dah maaf lah... Sebab yeah. how do people... Ada people... Ada uh, country... So this is a way also untuk kita... Untuk kawal kualiti lah. Yeah, yeah. Bukanlah kita nak kawal sangat apa semua. Cuba kita nak apa yang disampaikan difahami dengan baik yeah. dengan orang lain. Uh, jadi um, macam, macam cakap eh, kalau uh, orang nak buat benda-benda yang unik. Hmm. You takkan dapat positionkan apa you nak buat kepada... Mainstream hmm. Sebab setiap hmm. publishing house Dia ada house style sendiri yeah, yeah. So kalau you tengok macam Kena sound on the spot This is actually sound on the spot Ialah satu Kena sound on the spot ni yeah. Satu orang kata Termain kita selalu pakai je yeah, Kena yeah. sound on the spot Tapi untuk satu tajuk ni Memang takkan ada yeah. publishing house Yang akan yeah. Akan ni yeah. kan Jadi uh, banyak expression uh, Individual expression um, Zin membolehkannya hmm, hmm, hmm. Ha, Zin Aha. membolehkannya Uh, uh to say whatever that they wanted to yeah, say yeah. uh yang kita tak boleh kategorikan dia orang these <laughs> are yang orang kita tak boleh kategorikan no, dia akhirnya jadi colloquial I think uh -huh. bahasa kebanyakan dalam ini ini pandangan peribadi I lah like I uh, uh, saya, uh, saya faham apa yang Su maksudkan I mean concerns su tentang kelemahan dalam zin biasanya yang sangat yang sangat colloquial I think bahasa dia sebab bagi I penulisan bila dia dia berbeza dengan kita bercakap so once they written And then kita ada banyak uh, masa Atau banyak ruang ke Keleluasaan untuk Apa uh, Untuk menceritakan Atau tulis dalam bentuk yang Kita tak akan Cakap yeah, Something betul. like that So kalau kita cuba Sembahkan balik Spoken You know The orality kepada written tu Direct Apa Secara literal Then dia jadi tak cantik Then that's one mm. thing I setuju dengan Dengan Sue Yeah still Daripada dulu sampai sekarang nak buat lah DIY ke macam mana but yes bahasa i think kena kena bukan ikut rule but kita ada standard yang kita boleh janganlah salah eja ya bagi saya typo, everything yeah semua orang di Malaysia hmm. kita sekurang-kurangnya yeah. belajar sampai darjah 6 lah paling-paling yeah. kurang Jadi kita dah yeah. boleh menulis mengeja dengan baik yeah. Yeah. so itu itu saja yang bagi saya paling-paling kurang Okay, kita nak tulis bahasa bercakap boleh yeah. eja betul-betul supaya orang lain boleh yeah. faham yeah. so in a way kalau katakan orang tu menulis, kenapa dia nak menulis? Hmm. Mungkin hmm. dia satu nak, dia nak meluah. Tapi kalau dia keep on menulis, hmm. dia sebenarnya tak jadi penulis. Hmm. So, kita harus juga bantu hmm. dia untuk realise that hmm. uh, pelan-lahan anda hmm. juga harus progress dan hmm. memperbaikilah. And then dia memang benda tu sangat, dia tackle benda yang, okey kalau tulisan tak bagus, tapi ceritanya bagus. Tapi ha. bila tulisan tak bagus, orang mungkin tak akan, you know, nak ha. baca something like that. So, dia ha. me, apa, tolak orang untuk mendekati sesuatu. Betul. betul. Zin tu lah kot. Ya, yeah. ha. yeah, betul. Yeah. Uh, I don't know Mungkin soalan terakhir Untuk saya nak tanya Like dari segi kita Kalau kita bercakap pasal Community penulis zin. Kalau ada intervention Mungkin intervention Dari segi apa Like you know Perlu tak I don't know Like macam Atau memang dah orang Industri dah survive dengan sendiri Biasa orang akan cakap Okay Government kurang support Dari segi apa oh. I don't know Just nak lead kepada What do you think about Having festival dekat KL For example Like you know Penting ke tak uh, hmm. Sebenarnya hmm. Zini ni kalau kita cakap untuk cari makan sampai sekarang pun tak boleh. Yeah, yeah. Uh, even supaya kedai not buku not. untuk survive juazinya yeah. tak boleh. Mm. Dia jadi macam add uh, value boleh. Mm. Uh, Termin tak boleh lah. Mm. That's why we still have uh, our other mm. uh, product kan. Mm. Tapi uh, untuk um, orang kata ekspresi uh, individu seni masyarakat mm. kan. Uh, saya rasa sangat kita perlu lah perlu ada festival-festival hmm. ni. Yang kita memang ada penggerak-penggerak dia hmm. yang menggunakan duit sendiri. Hmm. Toko Su juga pernah buat Zine Day Out last year hmm. yang hmm. mana kita, um, orang semua pakai tika, kita ada Zine Exchange, kita ada Zine Talk dan kita ada isn't Zine Making yeah. uh, dan yeah. bertukar pada masa yang sama kita ada buat benda-benda macam tu. Uh, dan ramai orang datang. So maksudnya memang ada je orang yang suka kan walaupun hmm. tak ramai. Uh, but... Also... Dia akan benda jadi rare and niche. Uh. Uh, yeah. Saya pernah berjual di KLAB... Pada tahun 2022. Hmm. Di mana ada seorang... Dia... Dia Vietnam. Vietnamese. Bekerja di Singapore. Bahasa Inggeris dia sangat teruk. Hmm. Tapi... Dia beli semua zin... Yang saya jual... satu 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 -sat -sat, Sampai 200 lebih. Lepas <laughs> tu saya tanya dengan dia... Why? Oh, I collect zin. Asia zin. I collect all. Oh, so, what? So... <laughs> Ada orang yang macam tu tau. Yeah, yeah, ha. yeah, yeah. Dia punya hobi tu nama baca dan mungkin daripada situ saya tak tahu lah sebab sekarang ni senang mm. kalau kita tak faham kita boleh OCR kan mm. dia yeah. dan yeah. dan Google Translate. Ha. Uh. Yeah. Yeah. So as long as you type kan. So yeah. saya fikir itulah uh, uh, zin juga dia sangat berkait dengan Kesenian lah jiwa mm. seni. Dia pun kalau fan Zin pun sama juga kan, mm. music mm. pun mm. seni. Yeah. Yeah. Ha. Yeah. Sastra pun part of it lah juga. Ya. Yeah. Uh, so zin personal pun saya rasa kebanyakan tulis personal pun bila dia tulis zin dia dah jadi macam prosa. Mm, yeah, yeah. So itu. I mean pun, it's a good start untuk sebelum orang I guess um, I mean publish dengan lebih serius. Yeah, yeah betul betul. Yeah dia atau boleh test tahu dia, ah, okay. dia boleh test market yeah. sama ada uh, daripada menulis zin mm. zin ni terjual atau mm. tidak kita mm. ada orang yang buat zin fotostat mm. dia buat 20 terjual terus habis mm. so sampai mm. sekarang saya rasa dia memang baca baca puisi dan in the progress untuk menulis buku yeah. Yeah. Ah, yeah. macam alif awan pun dulu yeah. buat zin kan sekarang dah ada buku sendiri Bahasa dan rin. dia dah decide dan dia, dia memang nak pergi sebab dia ada orang yang suka tulisan dia dan dia pun uh, Melanjutkan pelajaran macam mm. tu mm. so we become the orang kata uh, zin mm. jadi Batu loncatan lah Ya yeah, yeah, ha, Zin jadi true. batu loncatan Dan juga zin ni Kalau kita zin sastra ni Dia murah hmm. Dulu saya yang Dengan jasa yang bawa Zin ni pertama kali Masuk dalam Pesta Buku KL uh, 2016 ke Saya tak ingat Susah so kan. tak nak bawa masuk uh, Nak bawa like, masuk so, tu that, Sebab kita kena deal lah Dengan orang uh, yeah. untuk, untuk sewa rak eh. yeah. ha, Mainstream ni dia macam So dia kata Oh tak ini zin ni bukan buku ada ada isu-isu ah macam lah. sebab dia <laughs> tak yeah, kenal yeah. tapi interestingly bila langit dah semakin aktif hmm. orang mainstream Buat zin hmm. dia buat zin cara dia macam dia buat cerita hantu hmm? dia buat cerita cinta ah hmm. hmm. uh, yang kita macam different kan tapi dia have a different people ah yeah. uh, yang buat zin kita tahu estetika dia kita tahu memang mainstream macam dia buat macam buku tapi mungkin dia staple tepi hmm. ke kan, apa kan so bagi saya macam sebab saya pernah dikritik kan eh, dia cakap kenapa lagi nak pergi publish zin hmm. sedangkan zin jual kepada orang yang sama hmm. lepas tu saya cakap kenapa kita nak kena jual orang sama kenapa yeah. kita tak expose zin ni kepada luar yeah. mungkin orang luar pun hmm. nak buat juga self expression yeah. uh, dia nak cuba juga dan But least, memang itu yang terjadi. Yeah, yeah. So sebenarnya I mean, banyak zin... benda dia tersasar exposure. Kalau tak yeah. expose you don't know about it. Yeah. I mean stories saya rasa lebih lebih I guess pure lah kot like you know ah. it's so sometimes grounded. it depends on penulis zin juga sebab you know sometimes cerita-cerita yang kita tak dengar very personal punya story. Yeah. Dan bagi saya sangat interesting kalau kita publish dekat ah uh, know establish punya publishing house mungkin dah banyak sangat ha. kriteria aku nak yang ni you know jenis buku ni jenis buku tu eh? yeah. saya nak tunjuk yeah. satu zin yeah. ni ah uh, dan zin ni eh sorry ada penulis kan dia menulis uh, buku hmm. kemudian setelah menulis buku lama-lama mungkin dia tak ada buku baru ke apa kan dia kembali menulis zin This is also about creative control. Yeah. Ha. So sekarang ni pun dah ada second zin dah pula. Padahal ini buku dia yang dah print dah banyak kali dah. Miss up. Oh, okay. Ha. Yeah. So very fluid lah. Hmm. Ada orang yang rasa sebab apa? So masih... yang ini harga hmm. lebih murah, hmm. um yang people yang ada buying power lebih senang nak beli dan hmm. uh, as you you yang masih menulis Uh, tidak perlu menunggu giliran yang panjang hmm. uh, yeah. untuk bagi. So depends on yeah. what you want yeah. lah, apa yang you you pentingkan lah. Tapi of course kalau you yeah, mak dapat... maksudnya orang yang menulis zin dan dia menolak terus publishing tak setegar macam tu, tak ramai orang yang macam tu lah. Ha. Like, bukalah tulis zin, tolak buku, publish yang proper. Ha. Banyak and... orang dah buat yeah. buku buat zin sekarang. Bukan zin kan? Yeah. Uh, even yeah. uh, Katapila yeah. Dia buat buku-buku kan Lepas tu dia pula Tiba-tiba dia pula ada zin juga mm -hmm. So saya pun fikir uh, mm. Agak menarik lah yeah. ada, dia yeah. ada, dia, ada yang zin yang macam ni Pihak dia dah habis dah jualan tu yeah, kan I think, juga. Uh, it's it's good to hear that. And mungkin ada you know ramai semakin ramai orang yang juga offer kepada you know Hikmat untuk Uh, you know uh, Editing uh, yeah. uh, You know Layout ke apa ke uh, yeah. Dengan kos yang sangat <laughs> Rendah yeah. Supaya zin masih boleh dijual uh, Bawah harga I, 15 ringgit yeah. I ingat ada like, Experience masa I But try baca balik uh, Satu zin tapi I, I, I tahu Su kenal dengan orang ni But I tak nak mention lah But You know dia bila buka zin tu, you know that font terlalu kecil, you know like ha. layout punya problem lah. Ha, bila, ini you know, penulisan betul. not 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 really. Ah ha, itu betul betul. Yeah, tapi bila ke layout jadi kecil, then phone yang ah sangat sangat susah lah. So sometimes benda tu yang. Yang menolak saya untuk baca sehingga ha. ni I think so, like, tak semua orang lah mm. Into it kan Sebab yeah. Macam tak semua orang into Buku mm. yang Heavy kan yeah. Even yeah. saya tulis puisi kan Puisi saya Bahasa saya agak lebih Mudah kan eh? Metapos mm. saya tak begitu tinggi sangat mm. Tapi saya cuba jual uh, Setengah buku kawan-kawan saya yeah. Terus tengah orang Dia cakap Oh saya tak faham lah Saya tak faham Saya, saya pembeli Saya kata takpelah Saya beli buku susu apa Buku susu saya faham sikit So <laughs> maksudnya Ya yeah kita ada banyak kategori lah. Ah, hmm. uh, so kita kita dia is always stages, a market. Ah, yeah. uh, it was okay. stages and market for it. Kan? Yeah, yeah. So, uh, ah, kadang-kadang orang yang buat zini yang tulis tulisan kecil tu sebenarnya dia tak aware. Dia tulis <laughs> sebenarnya. Ah, yeah. uh, benda yeah. ni pun kena belanja juga yeah. kan. Yeah. Uh, okay lah Su uh, I mean uh, Masa kita tak mengizinkan banyak sangat Dan uh, you boleh know, Boleh edit saya, lah yang panjang tu you know, I mean cukup lebih kurang 46 minit uh, Saya ucapkan terima kasih sekali lagi Sebab apa menerima kunjungan saya di Tokosu ya. Ah ha, terima kasih Din. Yeah. Ha so Buang Nusantara ni sebenarnya yeah. kalau dah banyak apa plan you? Tak ada just uh, sharing conversation je lah Tak ada plan sangat. You know we just uh, kita record-record and then publish jelah. Ya. Yeah. Uh, oh okay. tapi ini memang you punya milik uh, yeah. ni yeah. Yeah. Oh tak I ada macam buat, you when we started work with dengan lah. meja pinggir sebelum ni and then started uh. I tukar nama. Ya dah lah. Okey okey. Okey, terima kasih. Yeah. Baik, terima kasih banyak.